Di forum pada malam ini saya merasa bangga di atas keterangan daripada Datuk Sri berhubung dengan lahat Datuk. Soalan saya, ada beberapa forum yang saya pergi, saya terlalu amat kecewa. Di mana bekas-bekas jenderal yang memperlekehkan Pewira-pewira kita di Lara itu Etikanya itu sudah terlanggar oleh mereka Minta maaflah ya, terlanggar ya. Bukan tak boleh komplain Bukan tak boleh menegur ya, Kita menegur dan komplain Asas tebak teguran dan komplain Dari saya pun ada tegur juga dulu Tetapi dalam hal keselamatan Ya? dalam hal pertahanan negara kita tidak boleh luahkan di halayak ramai segala kekurangan kelemahan kita betul tidak itu tak boleh buat eh, itu yang dilanggarnya kalau nak tegur kekurangan ni tak betul tu ketua ni tak baik orang kita tak eh kami pun buat tetapi secara sulit ya secara bersendirian pergi tulis atau dalam for, dalam perbincangan mesyuarat kami dulu. Dan kalau saya sekarang nak menegur, saya tulis surat. Kita secara sulit begitu kita, tapi mereka melanggar etika tu. Dan yang lebih menyedihkan ialah niat mereka. Mula-mula tak nampak, tetapi saya dah nampak awal dah niat dia untuk menjadi ahli politik tak apalah nak jadi ahli politik tak apa siapa nak halang tetapi jangan gunakan jangan eksploitasikan angkatan tentera dan pengetahuan dia tentang angkatan tentera untuk mendahulu atau mendepankan cita-cita politik dia ini yang salah ini yang mengecewakan itu kedua ketiga tuan-tuan dan perempuan Eh? Apa yang kebanyakan daripada cerita, kebanyakan, bukan semua, kebanyakannya adalah pembohongan. Itu sebab saya cerita tadi siapa saya, supaya tuan-tuan boleh yakin sedikitlah dengan harapan itu. Ialah dari segi yang dikatakan banyak kekurangan, kesalahan, kesilapan. Tuan-tuan dan puan-puan, dalam pentadbir, menjalankan pentadbiran sebagai pemimpin, Tentera ni sebenarnya ketua yang paling besar je Ialah orang awam Civilian supremacy ya? Maknanya dalam sistem demokrasi kita Yang paling berkuasa, yang ketua Ialah adalah awam Awam yang dipilih oleh rakyat Maknanya awam dipilih oleh rakyat Makna kuasa tu sebenarnya dengan rakyat Kita yang berkuasa Jadi tentera, polis mengikut perintah-perintah rakyat sebenarnya ya. Jadi kalau di kita dah wakilkan dan pilih orang pemimpin bermakna sebenarnya kita bertuankan rakyat. Kalau rakyat kata pergi kiri, kita pergi kiri. Rakyat kata pergi kanan, pergi kanan. Rakyat pergi itu kata duduk diam, duduk diam. Rakyat kata ikut ni, ikut. Tentera polis ikut. Jadinya mereka ialah ada beberapa kelengkapan yang telah diputuskan oleh ketua ya. Maknanya rakyat lah ya. Tiba-tiba dia tidak bersetuju Dia kata tak baik, tak betul Itu kau punya pendapat Tapi rakyat dah kata, ketua dah kata Itu yang kita nak buat ha, Itu yang marah tu Itu yang marah ha, Ketiga, yang tak kira sekali sebenarnya Saya rasa kecewa ya. Jadi Ini yang kadang-kadang Pembohongan ya, Tidak betul tidak wajar, tidak beretika dan sebenarnya melemahkan semangat orang kita. Saya rasa boleh dengar tetapi jangan percaya dan jangan sesekali terpengaruh dengan mereka punya pendirian. Terima kasih. Saat ini Islam dipersendakan bukan sahaja ancaman dari bukan Islam malah daripada orang-orang Islam itu sendiri. Pandangan Datuk Bagaimanakah ingin menangani orang seperti ini dan memperkukuhkan lagi perpaduan orang Islam di kalangan orang-orang bukan Islam? Terima kasih. Kita lihat musuh-musuh, saya ambil musuh-musuh Islam dulu. Macam mana Kapal Sing mempersendakan Islam? Macam mana Lim Guan Eng mempersendakan Islam? Macam mana Lim Kit Siang mempersendakan Islam? Macam mana kawan-kawan exco saya dulu seperti Ronnie Liu mempersendakan Islam. Macam mana pimpinan PKR di Selangor namanya Dr. Xavier yang juga merupakan ahli EXCO mempersendakan Islam. Sudara semua tahu. Dahsyat dia mempersendakan Islam dipersoalkan al-Quran, persoalkan persoalkan Allah, persoalkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, persoalan persoalkan tentang rancangan-rancangan besar, rancangan kecil kita untuk memertabatkan Islam sebab saya exco agama jadi saya tahu. Dia mempersenakan Islam, Misalnya saya cadangkan khalwat ni. Khalwat ni di Negeri Selangor ni rasanya antara dalam dunia occurrence uh, uh, khalwat yang paling banyak lah rasa saya pantang ada pokok bawah tu khalwat lah orang betul? pantang ada air ada tasik kat situ berkhalwat lah orang pandang pantang ada lorong mati dekat situ bersusun lah kereta-kereta sedangkan sedangkan bila saya bentangkan kepada EXCO kata saya nak ambil tindakan tegas menggunakan pegawai pengakuasa jais saya ndak seboleh-bolehnya paling tidak tercatat sebagai exco hal ehwal Islam di negeri Selangor ni saya tidak tercatat dalam buku Allah Subhanahu Wa Taala. Saya cuba mengambil satu tindakan sebab Allah Subhanahu Wa Taala tidak mengukur kejayaan kegagalan saya. Allah Taala akan mengukur effort apa yang saya buat untuk mengurangkan gejala-gejala khalwat. Bila saya bentangkan dalam dalam persidangan EXCO dan juga mesyuarat-mesyuarat yang lain yang melibatkan orang PKR, yang melibatkan orang DAP, hatta yang melibatkan exco exco pas sendiri. Tuan-tuan dan -tuan, puan bila saya bentangkan begitu, apa kata salah seorang daripada mereka? Dia kata kepada saya, "Now, Selangor is being governed by Pakatan Rakyat. As far as we are the governor of the state, we do not want to see something that you suggest." Apa dia kata? you are introducing a concept di Selangor ini which is bertentangan dengan Pakatan Rakyat. Apa dia? Namanya social policing. Di bawah Pakatan Rakyat, there should be no social policing. Apa arti social policing? Social policing ni ialah kita tengok orang nak ganggu dia. Tengok orang muda berdua-duaan dalam kereta atau tuan-tuan tak kisahlah bentuk macam mana dia duduk dalam kereta kita katakan itu saja nak mengintip-ngintip Dia tak setuju dengan intip-ngintip begitu Tengok orang dalam rumah bersekedudukan Sekarang ni tuan-tuan dan puan saya nak sebut Oleh kerana tekanan harga rumah begitu mahal Di Kuala Lumpur, di Petaling Jaya dan di mana-mana juga Fenomena bersekedudukan menjadi-jadi Datuk Bersekedudukan Laki-laki tak muhrim Duduk dengan perempuan tak muhrim Empat perempuan Empat laki-laki Dalam rumah yang sama biasa sekarang ini. Bila saya bentangkan begitu tuan-tuan ada pula exco yang bercakap apa dia kata? Asad kata dia. Orang-orang yang terlibat ni waktu siang dia dah bekerja 12 jam, 13 jam, setengahnya 10 jam dengan overtime 3 jam menjadi 14 jam. Apa salahnya waktu malam kita izinkan mereka bermesra dengan pasangan masing-masing walaupun mereka tidak kahwin. Ayang tuan-tuan. Macam mana Hasan Ali? Kalau tuan-tuan berada dekat situ Kalau puan berada dekat situ macam mana Extra response kita Menteri <tuk tuk tuk> besar ada dekat situ Menteri besar, <tuk> besar pun tak bagi respon Patutnya dia boleh katakan lah You are non-Muslim, you know. This is not your area. I hope you stop talking about this. You know, you don't know anything. Dia boleh cakap. Tapi kenapa dia tak cakap? Tinggalkan Hasan Ali, tekon-tekon-tekon, tekon-tekon-tekon seorang tau. Saudara-saudara itu satu contoh Saya nak kurangkan judi tak boleh Nak kurangkan arak tak boleh Nak kurangkan rumah urut tak boleh so, Saudara-saudara apa yang saya nak sebut Ini yang dibuat oleh non-muslim Sekarang ni orang Islam sendiri yang memperkatakan Islam Saya nak sebut nama dia terus Saudara Anwar Ibrahim Anwar Ibrahim nak introduce di Malaysia Sudah pun masuk Satu pahaman agama namanya Religious pluralism pluralisma agama Agama itu sama semua, sama semua Hasan. Agama itu sama semua, semua boleh masuk syurga. Yang masuk depan pun masuk syurga, yang masuk belakang pun masuk syurga. Dah, itu itu kepercayaan dia. Satu lagi dia kata Islam liberal. Islam liberal Saudara-saudara, janganlah susah-susah sangat nak fikir. Islam liberal ni, Islam liberal ni yang pertama dia color blind. Dia tak kisah nak tolong Melayu ke tak tolong Melayu ke Nak tolong Islam ke tak tolong Islam ke Dia tak ada, dia tak kisah Dia tak ada colour blind Dia colour blind Dia tak kisah siapa pun Satu lagi Di bawah Islam liberal ni Bila anak kita sampai umur 18 tahun Tuan-tuan Anak kita boleh bagi tahu teman-teman mak dan ayah dia Ayah Saya dah sampai umur 18 tahun Di bawah peraturan-peraturan dunia Yang namanya Yang namanya Tuan-tuan dan puan Kebebasan bersuara Kebebasan memilih Hak asasi manusia, wahai ayahku, wahai makku, aku dah bumur 18 tahun. Sekarang aku nak bagi tahu mak dan ayah bahawa mulai daripada hari ini saya nak register nak bagi tahu mak dan ayah saya hari ini bukan lagi ikut mak dan ayah sebagai muslim. Saya seorang Kristian. Mak ayah tak boleh bantah. Mak ayah tak boleh bantah. Human rights. Itulah yang diperjuangkan oleh DAP. Itu jugalah yang seolah-olah direstui oleh Anwar Ibrahim. Saudara-saudara kalau kita tengok dalam dalam blog ya. Eh, tuan-tuan tengok dalam website ya. Eh, perbincangan panjang lebar, berkajang-kajang, berkajang-kajang sampai dulu sampai sekarang ni mengenai ucapan Anwar Ibrahim, tuan-tuan dan puan pada 18 hari bulan Mac tahun 2010 di London School of Economics, di London. Itulah yang dia cakap. Bahkan Anwar Ibrahim mengatakan bila ditanyakan kepadanya macam mana negara Islam, macam mana hudud, Anwar Ibrahim dilaporkan salah seorang yang tak setuju dengan pelaksanaan Islam, tak setuju dengan pelaksanaan hudud. Bahkan dalam kes Lina Joy, ini kita ada lawyer bersama kita. Kes Lina Joy ni tuan-tuan, kes Lina Joy yang nak murtad. Apa kata Anwar Ibrahim? Wal itu pilihan dia. Masya-Allah. You bayangkan dia jadi perdana menteri. Kalau orang berbaris dalam seribu orang nak murtad Dia akan kata Itu pilihan mereka Why must we intervene? Why must we infringe into their privacy? Private domain Inilah masalah tuan-tuan puan Sebab itu Tadi puan mengatakan ada dua cabaran Orang memperkotak-kotik menghini Islam Satu yang non-Muslim Itu senang saja Yang Muslim ni, yang Muslim ni tapi saya nak bagi tahu kepada teman-teman PAS yang hadir pada malam ini. Penghinaan yang nampaknya tidak direct yang orang PAS sendiri buat. Apa dia penghinaannya? Orang PAS menggugurkan negara Islam atas nama tunduk kepada kapal sing, Lim Kit Siang, Lim Guan Eng dan juga tekanan daripada PKR oleh Anwar Ibrahim. Eh, macam mana tu? Macam mana? macam mana orang Sungai Kapai Indah? Macam mana orang lorong Sungai Puluh? Ha, macam mana orang jalan Wawasan, macam mana orang jalan Harapan? Ada kat sini kan jalan-jalan tu? Ha, macam mana? Asal ha, dia sebab itu tuan-tuan dan -tuan, puan, saya nak menutupnya mengatakan. Eh, ya? pertama. Pertama. Saudara-saudara, jangan serahkan perkara ni kepada mufti saja. Jangan serahkan kepada Kadi saja. Jangan serahkan kepada imam-imam di Sungai Kapai Indah ini. Jangan diserahkan kepada imam di batu empat sementara sana, di batu lima sana, nun sana di batu lapan, nun sana di batu sembilan, di lepas kapal di sana. Tiap-tiap orang kena mainkan peranan. Saya cuba mainkan peranan. Memang tidak popular. Dalam hal mengkristiankan orang-orang Melayu, 50 orang, di gereja Damansara Utama, di UMC Damansara Utama, Methodist Church, sedara, saya dapat amaran daripada Christian dunia Kristian dunia bagi amaran kepada saya. Kita kena terima ini hakikat dia. Saya boleh memilih menjadi exco duduk di rumah saja. Habis mesyuarat saya balik rumah, habis mesyuarat saya main golf. Saya boleh pilih begitu. Tapi Hasan Ali rasanya dengan darah Bugisnya adalah salah seorang mungkin pada saya darah pejuang itu ada pada diri saya. Jadi inilah yang diperjuangkan dan saya harap teman-teman seluruh yang hadir dan yang tidak hadir bagi tahu mereka kalau kita pilih pakatan rakyat selama-lamanya lah Islam diperkotak katikan tak ada ruang untuk Islam kalau kita pilih pakatan rakyat Melayu tak ada ruang saya nak bagi tahu teman-teman pas keadilan yang hadir pada malam ini 35 muka surat manifesto mereka 35 muka surat Syekh lawyer tu 35 muka surat tu Manifesto Pakatan Rakyat yang dimasyurkan pada 25 hari bulan Februari yang lepas 35 muka surat Tak ada sebutir pun menyebut perkataan Melayu dalam manifesto itu Sedarlah wahai teman-teman Sedarlah Bila saya sebut ini Bila sampai dalam 3 minggu lagi nanti untuk mengundi Kalau tuan-tuan ambil kertas undi pangkah juga mereka jawablah di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. sebagai kesimpulannya 3 minit. 3 minit dia bagi. 7 minit dia bagi. Tentam. <tik> <tik> um, hargailah keselamatan tu ya. Jangan di Orang kata pandang remeh. Sesatu perkara yang terhasil tu ada orang yang mengusahakannya. Ya, ada pengorbanan, ada perbuatan. Seperti apa yang kita nikmati sekarang. Ya. Itu yang pertama yang mesti kita Jangan kita kata ini terjadi dengan sendirinya, tidak. Ya? Ada yang mengusahakan, ada yang menjaga, ada yang mengkorban, ada yang menyumbang, ada yang berbuat sesuatu untuk menghasilkan keselamatan dan kesejahteraan negara itu. Jadi, kalau kita sedar itu, kita menghargainya ya, kita sedar tu kita menghargainya. Kalau kita tak sedar, maka kita akan dengarlah seperti yang dikatakan oleh ramai orang. Ah, kalau jadi apa takkan jadi demikian. Tak mungkin. Ah memang dah ada. Ini bila rakyat demikian, dia menimbulkan sesuatu persepsi yang agak Senang bagi musuh-musuh negara musuh-musuh yang seperti kata Dr. Hasanti betul. Dahulu semasa saya dilatih di Amerika musuh dia adalah komunisma, komunis. Dan diajar bagaimana untuk memilih retak atau rekahan-rekahan dalam ideologi komunis tu. Sekarang yang kami risaukan adalah perkelahian pergaduhan sesama kaum sesama agama sebab antara antara kaum ya tidak se atau tidak seberat sesama kita tak tahulah dia bila dengan sesama dia sesama agama dahsyat sangat ini yang kita takut jadi hargai dan mungkin soalan dia kita sumbanglah kepada menjaga keselamatan kesejahteraan negara sumbang tu kalau tak boleh beri wang ringgit tenaga sekurang-kurangnya sokongan semangat ya dan bersatu padu antara kita insyaallah kita akan berjaya dan sejahtera di masa akan datang. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian ya, rangkuman tiga perkara tadi saya rasa adalah rangkuman yang perlu dijadikan amanah dalam hidup. Saya nak bagi tahu tuan-tuan. Tiga minggu lagi kalau silap kita buat keputusan maka akan lahir saya namakan bencana akan lahir yang saya namakan malapetaka. Bencana malapetaka akidah. Anak kita akan buta Islam selama-lamanya. Tak ada lagi bantuan sekolah agama, tak ada lagi bantuan untuk guru kafa, tak ada lagi bantuan untuk masjid dan surau, tak ada lagi bantuan untuk mendirikan mendirikan madrasah-madrasah ma'atafis, -madrasah ma tak ada lagi universiti Islam, tak ada lagi Universiti Sains Islam. Tak ada lagi ma'ahad-ma'ahad. Ma ad, tak ada lagi dah. Tak ada lagi. Dan insya Allah dalam masa 3 minggu juga lagi. Saudara, janji DAP yang dibacakan setiap kali pertemuan saya dengan teman-teman di Kuala Lumpur, di Lembah Kelang, dibacakan. Antara tuntutan DAP ada 30. Salah satu daripadanya menghapuskan Melayu di bumi ini menghapuskan artikel 153 perlembagaan hak istimewa orang Melayu dan bumi putera hapus menghapuskan Islam yang kita faham ni dan saya, saya nak bagi tahu tuan-tuan dan puan general tahu dah dengar saya nak ulang malam ni mereka akan melupus menghapuskan regimen askar Melayu diraja tuan-tuan faham tuan-tuan cuba faham Dua hari yang lepas saya berjumpa dengan ketua pengarah marah. Dia bagi tahu saya. Dr. Hasan tolong pergi ke semua ibu negara di Malaysia berjumpa dengan orang-orang marah, pegawai-pegawai marah. Satu tempat seribu orang, seribu orang, seribu, seribu orang. Bagi tahu mereka janji di AP sebagaimana yang tersemat, tercatat, tercatat, tertulis dalam 30 tuntutan di AP menghapuskan marah. Tentang apa-apa. Yang ketiga, institusi raja. Terhapus Sebab Mereka akan tubuhkan Republik Mungkin dalam 3 minggu Saja lagi Serius It is not a joking Not a joke Serius Pilih sekarang ni Kalau ini berlaku Malapetaka Saya mungkin hidup Dalam 3-4 tahun Saja lagi Jadi saya hidup Dalam suasana Malapetaka 3-4 tahun I have got cucu Mungkin dalam 20 tahun lagi I have got cicit Sebab itu kesianlah mereka tuan -tuan. Kesian mereka Saya dah cukuplah Menahan air mata Dah cukuplah hari-hari sebagai exco Menahan sebab di dada Saya tanda wariskan anak saya dengan air mata Tanda saya Tanda saya sebab itu tolonglah teman-teman Sungai Kapal Indah ni Tolonglah teman-teman sementara Apa nak buat? Semua orang mulai pada hari ini kerja kuat Sama ada teman-teman bahagian Teman-teman cawangan Apapun Ambillah langkah Bagi tahu ni Sambil-sambil jemur kain tu bagi tahu Bagi tahu ni Tolong Jangan pangkah mereka Pergi jumpa mereka kat Giant Daripada kita borak-borak kosong aja Bagi tahu mereka saya baru dengar daripada Lieutenant Jadal Datuk Seri Zaini Malam semalam Pesan dia Hargai keselamatan Hargai keharmonian Hargai um, Kita hidup dalam suasana yang kedamaian Keamanan Hargai Bagi tahu mereka Bagi tahu mereka Bagi tahu mak metua Malam ni juga tuan, -tuan. Bagi tahu mak metua Telepon mak metua Mak metua kita yang berada di jengka 18 di Pahang Bagi tahu dia Mak hargailah keselamatan. Keselamatan apa? Oh. Bagi tahu dia. Bagi tahu adik, bagi tahu abang, kalau guru bagi tahu guru-guru dalam bilik guru. Kalau tuan-tuan misalnya pekerja kilang di kawasan ini bagi tahu kita punya supervisor supaya waktu-waktu kita berehat sebarkan idea ini. Barulah idea ini bertalian Barulah berpanjangan Barulah sedikit ada jaminan kemenangan Okay, yang ketiga. Yang ketiga tontonan mempuas insyaallah ya. Eh, saya yakin ya, eh, teman-teman orang PAS yang ada dekat sini. Orang PKR yang ada dekat sini. Saya tak tahu. Mungkin teman-teman termasuk dalam gulungan yang fanatik kepada ketua-ketua kita. Dan mereka melabelkan saya ni tuan, tuan sebagai penderhaka dalam parti. Derhaka apa? Saya tak anda arah sesuai dengan PAS. Saya tak nak judi, sesuai dengan PAS. Derhaka apa saya ni? Bukankah yang derhaka itu yang tunduk kepada kalpal Itu yang derhaka. Jadi insyaAllah mudah-mudahan Allah memberikan kekuatan kepada kita. Salam kepada semua. Salam kepada saudara Supaya salam ini bertahta dalam hati saudara Tiga minggu lagi, bila dapat kertas undi, pastikan. Tuan-tuan tolak pakatan rakyat. Boleh ke tak boleh? Boleh, boleh ke tak boleh? boleh. Tak apa kuatlah tuan-tuan. Saya bersyarah dekat semerong baru-baru ni tuan-tuan. Berhenti kipas tu. بولي كتبولي الحمد لله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.